迷惘的 Sekolahku Sejahtera， 明天老师带你们去礼堂玩盖手掌好不好？好，同学们，你们知道影响微生物的生长条件有哪些吗？我知道。好，那么今天老师要教你们进行一项实验，来证明呢微生物需要这五个条件来生长。所以同学们，我们记得我们剪纸的时候，一只手捉着你的纸，一只手拿着你的剪刀。那么我们在剪的时候呢，我们先剪里面的，才来剪外框。Tujuan konsep ini adalah ke arah pembentukan budaya amalan baik di sekolah oleh guru dan murid. Selain itu, tujuan konsep ini untuk mewujudkan rasa selamat, aman, selesa, menggembirakan, membina dan inklusif untuk kesejahteraan masyarakat. Soalnya, kita akan menyiapkan air, suhu yang tepat. Kemudian, kita akan menambahkan apa? 酵母菌，然后我们提供什么？羊粪，然后就是白糖制造的羊粪哦。然后过后我们就会把气球套上去，我们等待一个几分钟。记得，剪刀的手是不动的，我们只是转纸而已。明天记得带水彩来 ，OK？ 老师，我没有水彩。老师，我可以借家签我的水彩。Di sini bermula mengenal dunia bersama guru tercinta. Seronok belajar selama sentiasa sekolahku sejahtera. Kesihatan diutama, kebersihan dijaga sama perkasa etika integriti di jiwa.Selami empati, bina kasih insani, teguh jati diri Arab, sopan hidup harmoni. Sekolahku sejahtera, bangkitlah generasi pewaris negara. Sekolahku sejahtera, gemilanglah Malaysia di mata dunia.Sekolahku sejahtera, ayo kita jayakan bersama. Sekolahku sejahtera, ayo kita jayakan bersama. Hidup mulia berjaya, terus tekun usaha, teliti dalam bekerja, diri cekap terampil, eksplorasiBertindak rasional, mantapkan artikulasi, hujah penuh kualiti. Sekolahku sejahtera, bangkitlah generasi pewaris negara. Sekolahku sejahtera, gemilanglah Malaysia di mata dunia.Sejahtera, ayo kita jayakan bersama. Sejahtera, sekolahku sejahtera, ayo kita jayakan bersama. Sejahtera, sekolahku sejahtera. Selain 传授知识，我们对树立正确的价值观也十分重视。我们会在日常教学和学校各项活动中纳入正确价值观，并引导学生实践在日常生活上，这样学生才能够更全面、更平衡地发展。我们努力为孩子塑造一个安全、愉快以及和谐的学校氛围。我们希望每一个在日落洞华小的孩子都能开开心心来上课，快快乐乐回家去。 Sekolahku Sejahtera。 学业固然重要，但品德修养教育更重要。
本校强调人品塑造教育，孩子可以不优秀，但一定要有良好的品德。有良好品德的孩子，长大后肯定能走在正轨，而且会走得更高，走得更远。本校也营造安全、和谐、愉快的校园，让孩子在快乐的环境学习。快乐成长的孩子有良好的心态，正能量满满，当遇到挫折勇敢面对，不轻易放弃。希望快乐的孩子能感染身边每一个人，把欢乐带给大家。